Tuan Yang Dipertua, bahawa mengikut Peraturan Mesyuarat 62, saya mohon untuk menangguhkan bacaan kali kedua dan bacaan kali ketiga. Hidup Tan Sri Ismail Cerus. Kita menang. Hidup Tan Sri Ismail Cerus. Kita menang. Belum habis baca lagi. Hidup satu polis. Lagi kejayaannya kerajaan menyerah malah takut. Hidup polis. Nanti saya akan jelas. Ram Undang-Undang Suruhanjaya Bebas Aduan Selaku Polis DL 25 2019 seperti di nombor 2 aturan urusan mesyuarat pada hari ini ke mesyuarat akan datang. Ya. Hidup macam menteri. Okay. Hidup menteri yang terbaik yang hebat. Hidup kapal. Menteri yang hebat. Baik. Yang berhormat, oleh yang demikian usul oleh Yang Berhormat Bukit Glugor, Gerusi Jawatan Kuasa Pilihan Khas, menimbang rang undang-undang di nombor 1 aturan urusan mesyuarat hari ini juga ditangguhkan ke mesyuarat akan datang kerana ia berkaitan dengan rang undang-undang. Hidup polis. Hidup polis. Ya, dengan jelas kerajaan Pakatan Harapan tak berani, takut. Hidup polis. Terima kasih kerana dengar ini demokrasi. Rayuan Kementerian Dalam Negeri. Ya, rang ya, ya, ya. Tak boleh balik awal. Senang tarik balik saja, tarik balik terus tak payah bentang. Lenggung nak balik awal lalu. Mengikut aturan mesyuarat 12/1, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan sehingga selesai dibahas dan diputuskan rang undang-undang mata wang 2019 29/2019. Ini diterima tanpa bahasa. 30/2019 rang undang-undang negara Malaysia pindaan 2019 DL 35/2019, rang undang-undang hak pindaan 2019 dan DL 34/2019, rang undang-undang franchise pindaan 2019 di nombor 3, 4, 5 dan 6 seperti yang tertera dalam aturan urusan mesyuarat hari ini dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Rabu 4 hari bulan Disember 2019. Yang Mahu Tan Sri. Yang Mahu Tan Sri, tidak ada perbahasan, diterima tanpa bahas, kita balik awal. Saya bangun untuk menyokong. Terima tanpa bahas. Sekali, diterima tanpa bahas. CMC, kerajaan dah tak banyak buat. Yang Tan Sri. Duduklah, duduk. Jangan ganggu. Kami cadangkan supaya. Terima kasih. Yang Berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalah ialah usul seperti yang dikemukakan tadi, naklah disetujukan. Ahli-ahli yang setuju, kata bersetuju. Setuju. Arau setuju. Yang kata tidak, kata tidak. Lebih suara bersetuju, usul disetujukan.